Hello, family members. Tan, ati do maki mojun. Murki laga teng aro ito murki aga leg piece. Itu kaya na tikaw lang sila. Ati do ekdom simple lang sila. Ito pwede ikut na. Kali bias logo de kaw lang sila. Tika sa maki mojun ito mukong gro muk mita na taka taka. Sob, saya tanya kau ini nak, jadi jangan ada saya. Tiga satu itu yang khas logo. Tiga satu khas logo lu, aku cina lagi nak last tak saya tanya dia. Dapa boleh? Aku tu tik pula dapa. Itu adalah semua lah favorite part aja. Oh, this is that. It wasn't for that. Have you not been there? More must have had it. More Christian about it, yes. Salah. Gitu. Gitu. Ami han lagu tadi umur saya. Ati han lagu saya. Ami han lagu saya juga. Aku. Apa itu? Aduh, kau tu, ipe tua gue. Ada itu? Ipe tua, itu. Hei, itu? Apa? Mau udah gue. Hamora masih ada kah dia? Saya aku pun nak. Aku juga apa ni lah. Pukul. Bisa minta saja tu. Murki lah pukul. Hai tu hari kerja.
일만 딱 가서 잡아. 탱도. 그러면 갈라도 파워가 가자. 잡이야. 다들 몰라, 렉비스 뒤에 갈라비 아시다. 오버빈 다 쓰려야지 나가. 나 거기다. 마늘겨도 나 거기다. 근데 그때 내가 보내게 나가. 그래. 혼자 나 거기다. 아주 좋다, 오빠, 그래. 갈비 나 걸렸나 봐, 저거도 아주다. 그러나? 응. 근데 가능해. 걸리나비. 응? 이렇게 말 올렸어요. 아니, 가, 내가. 니 타이밍을 알레 피스 라세요. 괜찮아, 그래. 맞아, 맞아. 아자, 아자. 가네. 아자, 아자. 하지 마. 좀더 가시라. 나. 아니, 이거, 칼리망스 놀라, 할비도 가워나겠네. 아. 티가 세다. 앞면 악취나 레게나스. 라스닥 사이드에 가는 빛이 땡스. Next video, I'll look for. Bye-bye. Bye-bye.